Dalam usaha meredakan kebimbangan pengundi Melayu, Pengerusi Pakatan Harapan Anwar Ibrahim memberi jaminan bahawa DAP tidak akan menguasai gabungan yang diterajuinya jika memenangi pilihan raya umum akan datang. Jelas Anwar, DAP adalah sekutu yang setia dan menerima serta menghormati perlembagaan. Ada orang tanya, dia tanya saya, Datuk Seri boleh jamin bila perintah esok DAP tak kuasai? Saya jawab, yang nak jadi ketua bukan Dr. Mahathir, tapi Anwar Ibrahim. Kedua kerajaan ni Melayu, Agong Melayu, Menteri Besar Melayu, baik di Selangor atau Perak. Katanya dalam ucapan semasa majlis ramah mesra dengan masyarakat India di Ulu Kinta Perak petang tadi. Di sebalik penafian berkali-kali DAP, UMNO dan PAS sering menuduh parti komponen PH itu mengawal Mahathir ketika menjadi Perdana Menteri di bawah pentadbiran PH. Tuduhan itu dibangkitkan semula selepas Presiden PAS Abdul Hadi Awang mendakwa DAP menekan PH berhubung konvensyen antarabangsa mengenai penghapusan segala bentuk diskriminasi kaum dan statut Rom, dan menuduh parti itu menjadi pro-komunis. Menerusi laporan Free Malaysia Today pada 19 Oktober lalu, Presiden PAS Abdul Hadi Awang menghangatkan suasana ketika negara bersiap sedia untuk PRU15 dengan berkongsi beberapa poster di Twitter menyeru rakyat menolak DAP dan komunisme. Poster pertama tertera tanda pagar tolak DAP dan pro-komunis serta memaparkan Hadi berserban dengan jari terangkat berlatarkan lambang sabit dan tukul merah. Komunisme ialah fahaman sekular yang menolak kepercayaan kepada Tuhan, kata Hadi memulakan catatannya. Katanya fahaman komunisme lebih bahaya daripada tentera penjajah kerana ia menjajah pemikiran dan membunuh akidah. Mengulas selanjut, Anwar berkata bahawa terdapat keperluan besar untuk mereformasikan politik sambil menekankan kepentingan untuk menghormati kepelbagaian kaum di Malaysia. Saya mahu orang India percaya pada saya dan kasih pada saya. Bagaimana nak kasih dan sokong kalau saya tak kasih dan sokong dia? Kita ni manusia, nak tolong bangsa sendiri boleh. Tengok orang kawasan anak Melayu miskin, takkan nak ketepikan orang miskin. Negara ni kaya, tetapi pada masa yang sama kita tidak boleh meminggirkan orang India yang miskin, katanya. Terdahulu pada majlis itu, kira-kira 480 ahli MIC Tambun dari 8 bahagian bertindak keluar parti untuk menyatakan sokongan kepada PH.